Assalamualaikum dan selamat petang kepada hadirin dan hadirat sekalian. Kita hari ini akan berulam ulam asam guys. Rumah tak orang ada asam kah? Ada asam dekik je so. Masak kah, mantak kah, dekik je so. Polah ulam eh. Mesti macam yo bila kita nak makan ulam guys. Mereka tak orang asyik pandai, malah ulam eh. Suruhlah adik-adik tak orang kah. Siapa kah, adik-adik mak kah, mak tak orang kah. Oh, polah ulam je so. Jadi, tak dapat ulam. Apa tak orang sakit perut kah, apa kah. Ibu halik je. Apa cikit tak orang ada. Kau sawi ya. Bukan. Dengan si bulam. Ulam besar kah, asam besar kah, rondong kah, periak kah. Janji apa ulamnya, ulamnya asyik. Itu hebat dah. Itu. Tawi pahit. Pahit kah, si pahit kah, ulam aja. Itu ada nail lah. Apa, cap, usuk. Itu ada ulam. Jadi, orang ibu nak ajak lah. Pergi cari asam nun. Sama mas apa kah? Dekik eh. Sedar lah. Asam balo impun lah siapa, siapa minta eh. Buah curi minta. Bismillahirrahmanirrahim. Kan? Tangan siapa ya? Kan hendak lah. Senek dia juga. Mereka senek. Kecap senek dia. Hari-hari panas macam tu bagus bulan. Kesihatan terjaga. Si patut tak orang tu dia muda-muda pandai. Si pandai bulan. Macam-macam ulam ada. Untuk saya pahit kah saya? Naya mak. Saya pahit kah? Pahit pun telan guys. Mak gula. Rumah mak me ada nanam sayur tu. Montang mau bolehlah jumponya. Ulam ni tu. Ulam guys. Mon ulam tu, ibu ikit kali ulam, ulam banyak sekali guys. Ai bai sampai lu ada wak guys. Tang sin tengok nang gagak. Ulam. Batang sawi pun boleh buat ke ulam guys. Ada nak buat hal senek sama lu langsung ingat. Oh, alser kah? Alser makan guys. Ni si kinder kok guys, kan baik senai. Pahit lah. Batang pahit. Pahit dia ubat guys. Ibu bingung. Pahit dah makan. Potong asam lagi. Ini potong asam. Apa? Nah dia nak bulam siap nak potong asam guys. Potong tu. Dah. Tegut ke lantai guys. Ah sorry ha. Kau hampak sikit. Sik makan dah. Okey. Wala lagi mah. Makan senek dah. Lem. Sekejap guys. So, nak lupa bulam guys. Minum. Ini
benar. Untuk si bapa pedas. Bapa boleh akan banyak. Mai pedas tadi dah sendir guys. Merah di sini guys. Sekian ngajak review guys. Tadi yang akan banyak nih untuk ke video. Okay, peace.